Assalamualaikum dan selamat datang di video pandang pertama pada Amazon Mayer. Hari ini kita ada pandang pertama untuk Microsoft Lumia 950. Dan 950 ialah salah satu daripada dua peranti yang dilancarkan oleh Microsoft Malaysia hari ini. Satu lagi ialah 950 XL. Dan 950 ialah sebuah peranti dengan skrin sebesar 5.2 inci, resolusi WQHD, diperkasakan dengan pemproses Snapdragon 808, RAM sebesar 3GB dengan muatan dalaman sokongan sehingga 200GB menggunakan kad microSD. Peranti ini adalah peranti 2 SIM dan kami boleh lihat di belakang tadi mempunyai 2 slot untuk SIM jadi jenis nano. Dan pada bahagian belakang, jika saya boleh tengok sekarang, ini adalah kamera Lumia PureView 20MP dengan flash terdapat 3. Anda bukan 1, bukan 2, tetapi 3 flash untuk memastikan bahawa gambar yang diambil akan menghasilkan warna dengan setepatnya mungkin. Pada sebelah kanan daripada lensa kamera, anda boleh terdapat sebab pembesar suara. Pada bahagian bawah terdapat slot pengecasan USB-C. Pada sebelah kanan terdapat butang suara, butang kuasa dan juga butang khas untuk kamera. Pada sebelah kiri tidak terdapat apa-apa. Bahagian atas akhir sekali terdapat jack phone kepala 3.5mm. Jadi anda boleh lihat sekarang, ini adalah antara muka Windows 10 Mobile. Ini adalah antara mukanya. Anda boleh lihat terdapat tayar yang lebih kecil. Jika saya buat ketatalan ke kiri sebut contohnya untuk melihat apakah aplikasi yang ada dalam peranti ini. Jadi apa yang membuatkan peranti ini unik daripada kebanyakan peranti lain di pasaran ialah sokongan continuum. Kita telah melakukan beberapa video demo continuum sebelum ini dan daripada kami lihat pada Lumia 950XL sekurang-kurangnya, ianya jauh lebih lancar daripada apa yang kami lihat pada Acer Jet Primo beberapa bulan yang lalu. Jadi anda boleh melakukan apa sahaja anda lakukan pada desktop menggunakan hanya sebuah Lumia 950. Jadi ini mungkin adalah peranti pertama yang menggabungkan dunia desktop dan juga dunia peranti mudah alih dengan satu peranti sahaja. Jadi baiklah, ini adalah pandang pertama untuk Microsoft Lumia 950, salah satu daripada peranti Windows 10 Mobile yang dilancarkan di Malaysia. Harga jualan bermula pada RM2,699 dan 100 pelanggan pertama akan menerima dock continuum yang berharga RM349 secara percuma. Jadi ya, jangan lupa langgani channel kami di YouTube dan jangan lupa layari laman kami di Amazon My. Jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.